Go, Danny, go, go, go. Black caña, black caña. Black caña, tere, black caña. Oh, da, tere, caña, tropi. Easy is. You got a nice. Yeah. Yo. Half your man, them a locked up pistol, running butch. Running butch. Them cold ass nights from the strip never done him good. Clear that, man. Mantap lah, man. Cover go, man. Aku nak masuk on the way. Push terus, push depan, push depan terus, man. Push depan terus. Aku backup ke belakang. Tengok white depan. Mantap, man. Alah, kat tangga. Ah, echo white, tangga white, chronic. Tangga atas apa? Atas. Hash dia tu. Oh, dekat atas aku ni. Ha, kau asap kau ambil lah. Tu api, brother. Ha, ya. Tak naik turun. Let's go, me. Jaga green lah. Hash tak. Kat aku ada lagi. Siapa nama yang baik? Ui, asal kau belah. Allahuakbar. Allahuakbar. Terhampak aku. Twitch dulu Satu bar. Diffuser kat dom. Datang kat aku. Mana dom? Mana? Kat luar ni. Drone kau bawa. Drone kat bawah kau je. Bodoh. Tak nampak. Sekali Ada elok pula.
biasa. Hmm, clash pula kat sini. Orang kau office. Mat. Oh, injet. Ada bandit ke? Piano, piano, bandit dah mati, piano, piano. Okay, kau mati. Wui. Aku tengok mana injet. Oh, aku nampak dia. Uish. Sakai si BB. Oh, ya ada, ada, ada. Oh. Ha, kau nak buat apa? Shield pecah. Kena. Dapat assist, dapat assist. Baby. Lama siap kat situ. Lama. Kau aku, Van? Eh, jekyll last. Aku ada roti dekat bar. Bar dia aku punya tu. Oh, tak. Sisi depan. Maestro Cam. Mantap lah. Sakit bodoh. Aku nak bagi. Sekejap, dua jap cari ni. Oh, hello. Pecahkan bawah ya. Easy. Ada orang ke atas ni? Aku. Tak ada. Elam. Tembak apa lagi? Eh, dah pecah kat depan basically. Dia drone kat ni. Woi. Allah. Dekat depan dia tadi. Ah ni SS bridge, S bridge. Oh, astaga. Eh, dah masuk eh, kontrol.
Sorang kat belakang. Ada je belakang. Scan, scan. Kabin tu, kabin tu, kabin tu, kabin tu. Defeat. Aduh, oh. Injil je. Mati, aku matikan terus. Kelabat. Mantap pak Win. Aku masuk Win. Cover me boa. Kamera, kamera. Woohoo. Oh, pelan, masuk pelan, masuk. Go, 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 go. Aku buta, aku buta. Atas. Melusi atas. Dekat yellow.